Hai dan selamat datang. Okey, bila sebut pasal teh Malaysia, apa yang terlintas dalam fikiran anda? Mesti ladang teh yang menghijau kan, macam kat Cameron Highlands tu. Tapi, tahukah anda di sebalik pemandangan yang cantik itu, sebenarnya ada satu paradoks ekonomi yang ah, agak mengejutkan. Ha, ini dia persoalan utamanya. Macam mana boleh jadi sebuah negara yang kita kenal dengan ladang tehnya sendiri rupa-rupanya mengimport teh lima kali ganda lebih banyak daripada apa yang kita ekspor? Pelik kan? Inilah paradoks yang kita akan cuba fahamkan hari ini. Okey, untuk fahamkan betul-betul paradoks ni, kita kena mulakan dengan melihat nombor-nombornya. Jom kita bedah siasat data perdagangan teh Malaysia. Cuba anda tengok perbezaan yang sangat ketara ni. Pada tahun 2019, kita import hampir 30,000 tan teh. 30,000 tan. Tapi kita cuma ekspor lebih kurang 6,000 tan sahaja. Jurang tu besar sangat. Ini bukan salah type ya. Dan persoalannya, kenapa jadi macam ni? Okey, sebelum kita gali lebih dalam pasal Malaysia, kita kena zoom out sikit. Kita kena faham dulu apa cerita dalam dunia teh antarabangsa. Siapa pemain-pemain utama dia? Nah, tengok ni. Kalau kita cakap pasal teh, memang tak boleh lari dari China. Dominasi mereka ni memang luar biasa. Mereka hasilkan hampir 2.8 juta tan teh. Kalau kita gabungkan pengeluaran India dengan Kenya sekalipun, masih tak boleh lawan China. Ini menunjukkan betapa kompetitifnya pasaran teh global ni. Jadi, kat mana kedudukan kita dalam carta dunia ni? Ha, Malaysia berada di tangga ke-23. Okeylah kan. Kita bukan pemain yang paling kecil, tapi pada masa yang sama kita memang bukan gergasi dalam industri ni. Jauh lagi kalau nak dibandingkan dengan China atau India. Okey, sekarang di sinilah ceritanya jadi makin menarik dan makin pelik. Ada dua clue yang nampak macam sangat-sangat bercanggah, macam tak masuk akal langsung. Clue yang pertama, tanah kawasan untuk kita tanam teh kat Malaysia ni sebenarnya makin mengecil. Dah berdekad-dekad trend ni berlaku. Antara puncanya ialah isu kekurangan tenaga kerja. Makin susah nak cari orang untuk kerja di ladang. Dan ini dia kelu kedua yang betul-betul buat kita garu kepala. Walaupun tanah makin kurang, nilai ekspor teh kita melonjak naik. Bayangkan, dari RM22 juta ringgit pada tahun 2015, naik sampai RM166 juta ringgit pada 2019. Itu peningkatan lebih tujuh kali ganda dalam masa empat tahun je. Jadi persoalannya masih sama kan? Macam mana boleh jadi macam ni? Tanah makin sikit, tapi duit yang kita dapat dari ekspor makin banyak pula. Ada yang tak kena ni? Macam mana matematik dia ni? Okey, jom kita rungkai misteri ni. Jawapannya sebenarnya Simple je bila kita dah tahu, kuncinya bukan pada kuantiti teh tapi pada jenis teh yang kita uruskan. Senang cerita macam ni. Malaysia sebenarnya menjalankan dua strategi teh serentak. Strategi pertama, kita import teh hitam biasa yang kosnya lebih rendah dalam kuantiti yang banyak. Ini untuk kegunaan rakyat Malaysia sendiri. Ha untuk buat teh tarik kat kedai mamak tu. Strategi kedua pula, kita ekspor teh yang lebih premium, yang ada campuran istimewa, yang harganya jauh lebih mahal ke pasaran antarabangsa. Jadi, teh yang kita import tu datang dari mana? Kebanyakannya dari negara jiran kita, terutamanya Indonesia. Teh-teh inilah teh hitam pukal yang harganya berpatutan yang jadi bahan utama untuk teh tarik kegemaran kita semua. Permintaan dalam negara kita kan tinggi, jadi kita import untuk penuhi keperluan tu. Sekarang kita tengok pula teh yang kita jual ke luar negara. Ha, ceritanya sangat berbeza. Teh yang kita ekspor ni adalah teh premium yang nilainya tinggi. Dan cuba teka ke mana kebanyakannya pergi? Vietnam! Ya, Vietnam! Mereka beli sampai 66% daripada jumlah nilai ekspor teh kita. Ini bukan teh tarik biasa. Ini teh yang lebih istimewa. Jadi, kenapa strategi ini berlaku? Ia gabungan beberapa perkara. Pertama, kita rakyat Malaysia memang suka minum teh kan? Dari teh tarik mamak sampai ke bubble tea. Permintaan dalam negara sangat tinggi. Kedua, macam kita cakap tadi, nak usahakan ladang teh besar-besaran dah jadi makin susah dan mahal. Jadi, lebih logik untuk fokus pada teh premium yang margin keuntungannya tinggi. Dan akhir sekali, perjanjian perdagangan bebas macam AFTA menjadikan proses import teh pukal tu lebih mudah dan lebih murah semuanya saling berkaitan. Jadi, bila kita dah faham semua ni, apa maknanya untuk masa depan industri teh negara kita? Apa hala tujuannya? Ini kesimpulannya. Cerita pasal teh Malaysia ni dah berubah. Ia bukan lagi semata-mata pasal pertanian atau ladang yang cantik. Ia dah jadi satu kisah tentang perdagangan global yang strategik. Kita import apa yang kita perlukan untuk rakyat kita dan pada masa yang sama, kita ekspor produk premium untuk dapatkan keuntungan maksimum. Kita bukan lagi sekadar penanam. Kita dah jadi pemain perdagangan yang bijak. Dan ini meninggalkan kita dengan satu persoalan besar untuk kita fikirkan bersama. Seiring dengan permintaan yang terus meningkat, adakah masa depan Malaysia akan lebih bergantung pada apa yang tumbuh di tanah kita atau pada apa yang tiba di pelabuhan kita? Ini bukan lagi soalan pasal teh semata-mata. Ini adalah soalan tentang bagaimana identiti ekonomi negara kita sedang berubah dan menyesuaikan diri dalam dunia perdagangan global yang sentiasa mencabar.